Hi there guys, how are you? So today I'm going to share with you in terms of sharing section about how to respect your friends or anyone else in organization, federal, state, local government, GLCC company. Yeah. So you have to understand each of us, we have our own potentials, human beings are unique, they have their own capability and talent. Don't ever downgrade. When you say that, you're judging people. Yeah, I'm talking about the keywords about ethnocentrism and egocentrism. When we judge people, we condemn and criticize. Somehow, we have our personal conflict with our friends, our colleagues in the system, federal, state, local government, GLCC company, yeah, anywhere else, right? So in politics, you can see that Tun Mahathir keep, in Malaysian perspective, Tun Mahathir keep on, you know, he said that, well, I'm the best prime minister, I can do this, I can lead, I achieve a lot of my own victory, yeah, a blueprint, you know, he's not really concerned or respect other people's abilities or capabilities. For instance, Anwar Ibrahim, he don't like Anwar, but not to say that I'm supporting Anwar. But the issue now is, Anwar, he have his own capabilities, talents, you have to give him chance to prove it. Or else, Khairi Jamaluddin. Or else anyone else, Syed Saddiq, or else anyone, you see, those people interested to participate in politics or contribute to the country in terms of leader and leadership, yeah. So in organization, there is a leader, you know, let's say we are looking for CEO, a new CEO, and the problem now is there's a group of people, when you try to suggest, share from your perspective, those leaders supposed to hold that position, the important position in that particular organization. What's going on is a group of people, a team of people, they feel unhappy, they have their own, it could be person or someone else from their perspective. From their side, they have their own, it could be list of name, which is a listing, yeah. The best leader to rule, isn't it? So they have their leader, their dreams, right? So another group, other groups, they have their similar things, their group and their leader, their choice. It could be first group, second group, third group. So this kind of thing is happening everywhere. It could be in federal, state, local government, GLCC company. So and in the organization, it could be in institution, the same similar things happening, which is there's a group of people, they feel unhappy with someone else, they have personal conflicts. So when they are in that position or they have power with their group, they won't respect you, they won't give you the opportunity, they will let their friends to rule and lead. This is very sarcastic and this is very wrong. And it's really totally abuse of power, misuse of power. So give everyone a chance to lead and rule and wait and see what they can do. So when you say that you are the best leader, you are doing something, you are holding that position, you have to understand, which is there is no any measurement. You can prove it from that empirical scientific research or any it could be you distribute questionnaire. So from that finding, you can see that, well, I did my part, so I'm the best boss in this system, I deliver efficiently, I achieve my target, this and that. You can see whatever you want, but make sure that your stakeholders, internal and external stakeholders, that people giving you mileage or else try their best to prove it that you are the best leader to rule and lead. You see, I can say whatever I want. But this is all about abuse of power and misuse of power. So as a, it could be CEOs, Top Gun, management, we have to understand there's a people, they don't like you, they hate you, they have personal conflicts. So, and furthermore, let's say Anwar Ibrahim, yeah, because in political situation, we realize that what's going on. Yeah, it could be myself or anyone else. Yeah. So
there's a group of people, they don't like us. They will downgrade. So in this setting section, what I'm trying to say is, we should give chance for each of your employees, your friends, your colleagues, anyone else. Yeah? Let them to work. Give them the opportunities. Give them the position. Is it? I will say, you know, I keep on asking question, why in Malaysia we fail to handle corruptions issues, right? There's a crisis. And I give my own opinion. I try to come out with my own resolutions. It could be blueprints. I share with those ministers. It could be kings. It could be inspector general police. Anyone else. But it's not easy to handle. But sometimes, somehow, I say, look here, give me the opportunities. If you want to give me the position and give me 2 years from now, I will do my best. But the prime minister, the king, it could be the inspector general police, frontliners, other institutions, suppose or should support me, work with me. So we work as a team and prove to the world, to the Malaysian, to the nation, to our people that we can make it. If I'm going to work alone without any support, for instance, I have my own intention, very brave, and I will do my best, but there is a pressure. There is an abuse of power. It could be there is no separation of power. I'm referring to the executive, legislative, and judiciary, from the Prime Minister, PMO, or else from the it could be our member of parliaments. Yeah, so it's difficult. This is a problem in Malaysia. So, ladies and gentlemen, today we learn something new, which is we have to respect. So, tuan-tuan dan puan, kita tak bolehlah memperlekehkan orang lain, ya. Sebab dalam sistem kepimpinan negara pun kita lihat, Anwar Ibrahim ni, bukan saya melihat Anwar ini terbaik, tidak, saya sebut sebagai contoh, ya. Anwar ini, dia ada kebolehan dan kemampuan, tapi Tun Mahathir kerap menyatakan Anwar tidak layak, tidak boleh memimpin. Ada juga orang, menteri-menteri yang menyatakan Anwar akan jual negara, Anwar pemimpin yang tidak baik. Tapi Mahathir baguslah. Mahathir dikatakan bagus, terbaik, ya. Dan tak ada pemimpin lain sampai ke mati pun Mahathir nak cuba. Ini pilihan raya ke-15 pun Mahathir mencuba jugalah, kalau boleh diberi peluang menjadi Perdana Menteri. Begitu jugalah orang lain, ya. Tapi apapun, saya beri contoh Anwar dan Mahathir tadi. Dari segi pergolakan perebutan jawatan, ini saja asat dengki, kianat, hati cemburu ini menyebabkan pihak-pihak ini menyatakan Anwar ni tak ada sokongan daripada orang Melayu. Ini Tun Mahathir kata, tak ada sokongan daripada orang Melayu, ada pun daripada China dan India, so dia tak kuat dan sebagainya. Macamlah Tun Mahathir ada sokongan daripada India, China, Melayu dan sebagainya. So apa pun bagi saya, saya bukan kritik Tun Mahathir. Saya nak beritahu contoh, ya, apa dia example, ya. Asat dengki, iri hati cemburu ni, ya. Dalam begitu juga pihak-pihak UMNO ini pun tidak berapa suka dengan Anwar Ibrahim, dan dia pun takut. Kenapa dia takut dengan Anwar? Sebab Anwar ni bukan cerita dia ni pemikiran, apa dia sebutnya, pemikiran yang lebih demokratik, menghalal carakan banyak benda, ya. Ada orang fitnah juga. Saya tengoklah video-video yang menyatakan Anwar menggalakkan LGBT, apa benda-benda seperti yang, ya, bukan menyimpang, ya, menyimpang daripada agama. Ini tak masuk akal bagi saya. Bukan saya sokong Anwar, saya nak sebut banyak kali, ya. Yang kata saya menyokong Anwar, bila saya nak beritahu jelaslah, ya, jelaskan di sini. Saya tak nampak Anwar Ibrahim sokong LGBT, homoseksual semua ni. Tapi bagi saya, dia seorang Islam dan mustahil dia menyokong. Lagipun dia berhajat nak jadi PM, takkanlah dia menyokong. Kalau menyokong, ulama kat Malaysia, majlis fatwa semua tak sokong dia. Orang Islam semua tak sokong dia. Ini bukan tindakan Anwar Ibrahim. Ini adalah fitnah kepada Anwar untuk menjatuhkan dia sampai ke mati. Sampai ke mati, harapan di Malaysia adalah Anwar jangan jadi peran Prime Minister Malaysia. Adakah saya melobi Anwar? Bukan. Saya beri contoh. Kianat ni, asat dengki ni berlaku di mana-mana, ya. Di federal state local government semua berlaku. Saya kenal juga beberapa pemimpin-pemimpin yang sebenarnya dia ni, bagi saya secara personal, dia memang ada title, dia datuk, dia ada kelebihan dan sebagainya, tapi orang tak suka dia naik. Ya, orang tak suka dia jadi ketua jabatan, the head of the department. Sebab apa? Dia ada kumpulan-kumpulan, dia ada group A, group B, group C. Jadi ada tim, bila satu jawatan tu kosong, jadi grup ni akan push orang dia, lobby, proxy, lobby ni semua lobby. Itu biasa.
Group B pun akan buat benda yang sama. Group C pun akan buat benda yang sama. Group sampai beberapa group lah. So dalam organisation federal, state, local government GLCs company, ya, saya tak merujuk sesiapa. Eh. Jadi yang tukang mengasut, tukang-tukang yang apa ni mengadu domba, ya, asyik dengki kianat tu simpan lah. Ya. Sampai di akhirat alam kubur, alam barzah, kita jumpa balik. Ya. Sekarang ni simpan dulu. Ya. Jangan terlalu gairah sangat nak asut. Ya. Yang saya sebut di sini adalah secara umum. Ya. Secara umum, saya kenal ya beberapa CEO dan sebagainya, orang ni dia ni memang ada potensi, tapi oleh kerana ada kumpulan-kumpulan ini dia proksi ya, dia lobby, dia gunakan media, dia gunakan itu, dia gunakan politician, dia gunakan menteri, gunakan perdana menteri, masing-masing push nama tu up, sampai orang ni jatuh, orang ni tak dapat naik, orang ni dapat naik dan sebagainya. Akhirnya dia orang label orang ni tak ada kualiti, tak boleh menjadi top gun, tak boleh memimpin dan sebagainya. Ini asal dengki kianat di hati. Bagi saya kalau tanya saya, daripada 5 grup tadi atau 3 grup tadi, semua pemimpin mereka yang dicadangkan sudah pasti ada qualified. Ya, mereka qualified ataupun mereka layak. Cumanya isu di sini timbul adalah masing-masing nak melobi orang dia. Tapi kalau siapa yang rapat dengan Perdana Menteri, rapat dengan Menteri, dapatlah orang dia dapat diangkat sebab dia ada ikatan kuat. Seperti mana UMNO, BN, seperti mana Berita Harian, Utusan, ya, media massa digunakan dan sebagainya melobi. Dia berjalan seretak ni semua. Ya. Begitu juga saya dan tuan-tuan dalam mana-mana federal, state, local government agencies company, saya tak merujuk di mana-mana tempat, tapi saya secara umum saya menyatakan bahawasanya kalau ada kumpulan-kumpulan yang menyatakan orang ni bagus, dia bekerja dalam kumpulan dia. Cuba saya pula buat macam tu. Saya jadi head, saya pula bekerja dalam kumpulan saya, saya pinggirkan kumpulan ni, saya kata kumpulan ni tak qualified, kumpulan ni tak boleh perform, kumpulan ni tak boleh diberi jawatan. Baik ke tak baik, itu egocentrism, ethnocentrism, itu tindakan yang zalim, ya, dajal tu, dajal ni maknanya hati busuk, ya. Jadi bagi saya, kita dalam mana-mana, ya, federal, state, local governments, ya, dalam company GLCs industry, kita kena ingat satu benda, saudara, ya, yang mana setiap individu ni adalah unik dan mereka ada potensi, ya. Bohonglah kalau menyatakan mereka tak boleh lead. Selama ni orang-orang itu diam sebab dia tidak mahu mengganggu sistem itu atau menjatuh dan merendahkan anda. Bersyukurlah. Alhamdulillah, syukur nikmat, ya. Jadi kena syukur. Janganlah riak takabur. Jangan ingat bila orang diam, orang pasif, sebenarnya orang ni bodoh atau lemah. Tidak. Mereka diam sebab mereka faham agama. Mereka sabar. Tapi kalau mereka tak diam, mereka memberontak, mereka bangkit, kumpulan yang ada ni pun goyang. Sebab tu saya kata, seperti kerajaan Malaysia lah, keluarga Malaysia ni. Kalau dia nak tunjuk kuasa dia, sudah pasti MOU itu dipincang, ya. Yang ni rugi, yang ni rugi. Faham, ya? Jadi begitulah yang saya kata. Sebab itu kita tidak boleh bekerja dalam kumpulan kita. Kita kata kita tidak bekerja begitu, tapi hakikatnya tidak begitu. Ya, hakikatnya lain. Fantasi, realiti tidak berbeza, ya. Sebab ada kumpulan-kumpulan yang duduk dalam sistem yang memburukkan orang ni, jatuhkan orang ni, jatuh. Dia bekerja je. Setiap tahun dia dapat jawatan, dia dapat kedudukan, dia naik. Orang ni KPI tak ada apa, tak ada satu jawatan, tak ada apa. Tapi sebab apa? Dia dilemahkan, dia dikatakan tak boleh perform, tak boleh bekerja dan sebagainya. Ini perkara. Kalau kita kata kita hebat, saya rasa kita punya level Elon Musk, ya, Bill Gates, saya nampaklah itu hebatlah tu, ya. Kalau bukan level-level itu, biasa saja, ya, tak ada apalah hebat sangat, ya. Jadi bagi saya, tuan-tuan dan puan, kita jangan cakap kita ni bagus. Jadi dalam sharing seksi hari ini, kita kena faham bahawa sebenarnya betulkan kerangka rujukan kita, mindset kita, paradigm kita, tengok hati kita. Ya, saya tak cakap saya bagus sebab selama ni saya belum pernah mengalam sesiapa lah yang kata orang ni tak boleh bekerja, orang ni tak boleh bekerja. Sistem lobby ini adalah sistem-sistem yang dilakukan oleh banyak pihak. Semua orang buat, ya. Tapi nak kata orang ni tak boleh buat kerja, bagi saya mendoakan. Kalau orang ni naik, saya mendoakan, teruskan. Yang ni naik, teruskan, ini teruskan. Tapi apabila kita ada satu sistem yang membunuh karakter kita, cuba nak jatuhkan kita, ini dajal lanatullah ni, ya, sangat dajal. Adakah saya refer pada sesiapa? Inilah saya nak beritahu kepada tuan-tuan dan puan. Saya ni sebagai motivator, sebagai penceramah, sebagai think tank, penulis, ya, memberi pandangan, ya, rakyat biasa, presiden NGO, saya bercakaplah seperti mana beratus juta manusia dalam dunia ni bercakap menggunakan media baru. Saya tidak pernah menggunakan jawatan saya, kedudukan saya, saya daripada mana, apa jawatan saya, saya tak pernah buat press conference itu, press release itu. Ingat, pengasut-pengasut ini semua, ya. Saya tak tahulah kenapa ada manusia-manusia yang sengaja, ya, mencari ruang dan peluang untuk, apabila kita educate masyarakat, kita educate menteri, kita educate frontliner,
banyak orang memberi pandangan kepada frontliner, scholars, professors, think tank, Datuk Tan Sri, macam-macam pandangan. Apa saya tak boleh beritahu? Adakah saya tidak boleh bercakap, memberi pandangan? Ya, kenapa mesti sakit hati? Ya, kenapa dia boleh bercakap, dia boleh bercakap, orang tu boleh bercakap, ya, walaupun kadang-kadang ialah masing-masing ada hak bercakap lah. Ya, refer to Federal Constitution Article 519, freedom of speech, ethnically choose your own school talk. What's up, ya? Kita bukan negara authoritarian, totalitarian, regime komunis, military. So janganlah nak kawal sangat, ya, menguasai. Melainkan kita salah guna kuasa. Maknanya gunakan jawatan dan kedudukan, declare yang saya pegang jawatan ni, saya kerja tempat ni dan saya buat press conference, itu salah lah tu. Sebab dia tak melalui dia punya bos. Tapi bagi saya, saya hari ni dalam video ni, saya bercakap sebagai rakyat Malaysia, sebagai presiden NGO. Nak tahu presiden NGO apa? Saya sebut presiden Pertubuhan Kebajikan Masyarakat Sivil Negeri Melaka. Dah tak ada platform, jadi saya guna platform tu lah. Yang itu tak boleh, yang ni tak boleh, yang ni salah guna kuasa, yang ni abuse of power. Oi, Malaysia ni dahsyat dah tuan. Malaysia dahsyat. Dia punya baling batu suruh tangan ni dahsyat, ya. Saya tahu semua, tapi apa pun bagi saya, hari ini section kita adalah untuk memastikan jangan sesekali our failure, saya berbual dengan industri, dengan masyarakat dan sebagainya. Mereka selalu menyatakan bahawa kenapa jadi macam ni? Kenapa ada ketua tak boleh buat kerja, tak ada blueprint, Malaysia ada kementerian isu, ayam pun tak boleh selesai apa, kenapa? Sebab dia tak ada critical thinking, despite analytical thinking, dia tidak tahu problem solving, dia tidak tahu blueprint, dia ni nak cakap macam mana, ya. You fail to assign the right person to hold the right position in the right moment. Ya, ini masalahnya. Dan bila saya bercakap, ada scholars, professors, think tank, ada sesiapa mungkin orang tertentu, dia tak suka kenyataan saya tak boleh tolong lah. Apabila dia bercakap, dia ingat semua orang suka kenyataan dia. Ini fikir sama. Kalau dia ludah satu orang, dia bercakap pun orang ludah dia. Sebab itulah saya kata, bila orang lain cakap, kita doa. Bila kita cakap, orang lain doa. Ini kita jangan rasa kita bagus. Tuan-tuan tanya saya, adakah saya rasa saya bagus? Saya tak cakap saya bagus. Saya tak pernah cakap saya bagus. Tapi apa yang saya dan rakan-rakan industri dan masyarakat di luar itu mahukan, kalau kamu jadi ketua jawatan, kalau kamu jadi menteri, kalau kamu jadi CEO, buat betul-betul. Sebab kuasa pada kamu. Kamu sudah naik di atas tu. Kamu saja dapat. Kalau saya dapat jawatan tu, apa saya buat kamu tengok. Tapi saya memang tak ada ruang dan peluang. Sebab sistem dia begitu. Dia kalau orang-orang macam Anwar Ibrahim, macam Anwar Fahmi, macam orang-orang yang ada beberapa datuk ni, saya kenal, takkan naik lah. Datuk Ayu Khan Maidin Bici ni memang payah lah nak diberi ruang sebab dia integriti dia tinggi. Ya? Dan si Abdul Amir Badur ni semua. Orang-orang macam ni yang memang akan dihumurkan, dilempar luar. Ya? Jadi inilah sistem. Jadi bagi saya, kita rakyat mesti bangkit. Sebab tu Tuan Kesultan dalam hari keputeraan baru-baru ini, Baginda Sultan telah menyatakan, semua pihak kena bersatu memikirkan bagaimana nak angkat Malaysia, nak gemilangkan Malaysia, nak gemilangkan Malaysia. Macam mana kalau, tuanku ya, ampun tuanku, patik melihat corruption mana-mana. Ketua jawatan korup, pemimpin korup, salah guna kuasa, mengampu sana, mengampu sana, membunuh orang-orang yang menyatakan kebenaran, integritinya tinggi dan sebagainya. So, bekerja dengan kumpulan-kumpulan korup dan sebagainya. Macam mana nak selamatkan Malaysia? Ya, KSN baru ni pun keluarkan kenyataan, dia tak tahu apa-apa pasal Wan Malaysia Dana. Dia tidak pernah dipanggil mesyuarat, tak pernah didedahkan apa-apa. Jadi apa guna jadi KSN, apa guna jadi jawatankuasa dalam Wan Malaysia Dana? Dan baru ni bekas Inspektor Jeneral Polis, mantan Ketua Polis Negara Tan Sri Musa Hassan menyatakan sepatutnya allowance itu Tan Sri KSN, yang mantan Tan Sri KSN itu, dia pulangkan semula. Pulangkan semula sebab tak guna pegang alam. Ini cerita apa? Kalau dalam management, bahagian kewangan bendahari, kita akan mengassert disebutnya tindakan tata tertib kepada mereka yang membuat tuntutan palsu. Ini KSN, apa cerita? Siapa nak tegur KSN? Profesor Datuk Datin Tan Sri ada? Profesor-profesor yang ada, Tan Sri, ya, Datuk-Datuk yang ada, boleh tegur KSN? Ya? Boleh buat keluar kenyataan seperti mana Tan Sri Musa Hassan punya kenyataan baru-baru ni? Ya? Ada siapa yang nak buat kenyataan macam tu? Tak berani. Sebab apa tak berani? Takut. Ini orang-orang yang ada integriti ni, dia berani. Cakaplah macam Tan Sri Musa Hassan. Kalaulah nak mantan KSN ni, dia dapat allowance. Ini ahli majlis banyak ni, saya selalu sebut. Sebab tu orang ni bila saya dedahkan benda macam ni, dia tak suka, dia takut. Ya? Sebab dia pegang ahli majlis, banyak ahli majlis ni. Ahli majlis, majlis perbandaran, ahli majlis itu, ahli majlis ni. Dia buat kerja, tak buat kerja ni. Dia betul-betul tak perjuangkan isu-isu yang dibincangkan terhadap stakeholders itu. Ini amanah dia di dunia dan akhirat. Ini bukan saya merujuk siapa, tapi ingat mati besok tuan-tuan kat kubur, tuan-tuan seksa, tuan-tuan dapat allowance beratus ribu, ya, berpuluh ribu, ya.
Sana dapat, sini dapat, dapat pengiktirafan, dapat gelaran dan sebagainya, tapi tak buat kerja. Dia tak tidak memperjuangkan betul-betul stakeholders, tuan-tuan. Jadi ahli majlis untuk apa? Perjuangkan betul-betul. Kalau dia duduk dalam One Malaysia Dana, buat apa kerja tu? Apa kerja, tuan-tuan buat? KSN jawab senang, saya tak tidak didedahkan, saya tak tahu apa-apa, tapi saya terima allowance je lah setiap bulan. Apa punya KSN macam ni? Tapi orang macam ni lah yang diangkat, dilambung, dikatakan yang terbaik. Saya bukan menghina KSN, tapi saya selalu sebut dengan integriti. Bila saya lantang bercakap sebagai presiden NGO, akan ada pihak-pihak yang cuba jatuhkan saya, perlekehkan video dan sebagainya. Saya tak bimbang perkara itu, saya sudah lali dengan tindakan-tindakan salah guna kuasa ini. Sebab saya tahu sistem di Malaysia ni susah. Dia berkait. Baik pemimpin, baik ketua jabatan, sistem-sistem yang ada semuanya sebahagian besar ni korup. Ini dikatakan oleh Dato' Ayub Khan Maidin Picir dan Tan Sri Abdul Hamid Badur sendiri. Sebelum melepaskan jawatan, beliau dibongkar semua dan kita lihatlah YouTube. Sampai sekarang ada YouTube tu. Saya petik ayat-ayat ni datang daripada Tan Sri Abdul Hamid Badur. Ha, kalau nak attack saya, attack dulu Tan Sri Abdul Hamid Badur. Attack dulu Dato' Ayub Khan Maidin Picir. Ya? Shukri Abdul. Ya, mantan KPSPRM nangis-nangis beritahu diancam bunuh dan sebagainya. Tuan-tuan fikir bagaimana nak selamatkan Malaysia ini, ya? Kalau ada scholars, professors, think tank asyik-asyik mengampu, ya, menjilat, membodek seperti mana ayat ini pun ayat, bukan ayat saya, Tun Mahathir. Cuba cek video dia. Membodek, mengampu, menjilat tu ayat Mahathir, saya pinjam. Ini negarawan-negarawan yang tuan-tuan lambung memuji dia yang sampaikan. Jadi kita orang ni, rakyat ni, ambillah ayat-ayat dia tu, pulang balik. Ya. Dakwa Mahathir, lepas tu dakwa saya. Baik, tuan-tuan dan puan, apa pun saya nak sampaikan di sini adalah kita mesti bermaruah berprinsip. Kalau kita kata Islam, siratul mustaqim. Kalau solat, solat betul-betul, ya? Jangan berduduk mentang-mentang dia Melayu, dia Islam, dia korup, kita sokong. Yang penting Melayu kita, yang penting Melayu kita, yang penting Melayu kita. Tapi korup, tuan-tuan. Allah tak sebut yang perjuangkan Melayu, Cina, India. Yang penting Cina kita, Cina kita. Yang penting India kita, India kita. Jadi Allah tak sebut. Allah kata siapa yang ada maruah, Allah kata siapa dari iman, siapa yang betul, maka hendaklah kita ikut kiblatnya. Ya? Ha, tapi kalau dari segi akidah lain, ya? Akidah Islam, Islam lah. Kiblatnya ke Kaabah. Nah, ini kena faham dari segi agama. Tapi dari segi rasuah, salah guna kuasa, kalau dia Melayu, korup, keluarkan dia. Jangan sokong dia. Kalau dia India korup, keluarkan dia. Cina, keluarkan dia. Ada berani buat macam tu? Tak ada. Ini masalah kita, mindset kita. Bila saya cakap ni, takut. Baik, tuan-tuan dan puan, sekiranya perkara ini bermanfaat sebagai Presiden NGO, Presiden Pertubuhan Masyarakat Sivil Melaka, saya minta tuan-tuan berfikiran berjiwa besar. Berfikiran transformational untuk merubah. Ikut Tuanku Sultan dan Raja-Raja Melayu. Saya tidak bimbang kalau TMJ lepaskan jawatan sebagai Presiden JDT. Yang saya bimbang, TMJ tidak lagi mahu mengambil kisah tentang kepimpinan Johor ataupun menegur pemimpin-pemimpin federal, state, local governments, ataupun menjadi antara think tank secara tuntas berani bangkit bersuara. Yang itu saya bimbang. Kalau setakat lepaskan jawatan JDT ni, saya tak bimbang sebab ada ramai orang boleh mengalah lah. Yang saya sangat bimbang adalah credibility bagi dia Tuanku TMJ ni yang critical thinker, analytical, yang bijak ni. Kalau dia tinggalkan kepimpinan negara dan negeri Johor, saya rasa malang sungguh. Sebab kita perlukan orang seperti Tuanku seperti TMJ ni dalam semua sistem federal, state, local government. Sebab itulah saya banyak kali juga syorkan tubuhkan satu apa ni, institusi pemikiran Johor ataupun disebut yayasan dan sebagainya, untuk melahirkan ramai lagi pemikir-pemikir seperti TMJ. Alhamdulillah dah dibuat di Johor, ya. Dan begitu jugalah macam-macam lah saya cadangkan. Tapi bila saya cakap semua ni, ada orang yang tak suka dengan saya. Asal ada kiri hati, dia mengasut sana, mengasut sini. Tak apalah, teruskanlah besok sahamnya di akhirat. Yeah, with that, syukran dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.